Kerjasama Indonesia-Malaysia dalam projek hidroelektrik Mentarang. Juga perkembangan gempa bumi terbaru di Turki, rangkumannya dalam segmen Luar Negara. Penyertaan Malaysia dalam projek Sesen Janukuasa Hidroelektrik di Kalimantan Utara adalah manifestasi kerjasama baik antara kedua-dua negara. Presiden Indonesia Joko Widodo percaya projek menilai $2.6 bilion berkenaan mampu menyumbang kepada kesejahteraan rakyatnya. Beliau berkata demikian pada majlis pecah tanah di Malinau yang turut dihadiri Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tong Oping. Projek Hidroelektrik Mentarang akan menjana 1,375 MW tenaga elektrik untuk zon industri Kalimantan Utara. Ia bermula suku pertama 2024 dan dijangka siap pada penghujung tahun 2029.